Assalamualaikum. So hari ni kita nak bercerita. Hari ni ada video lain sikit, itu kita nak unboxing barang-barang yang I baru beli dekat Wako Beauty. Kalau korang tak tahu lagi Wako Beauty tu apa, korang kena teruskan menonton sebab I akan cakap beberapa benda yang menarik yang mungkin korang akan terkejut, okay, ataupun mungkin korang terlepas. Okay, so teruskan menonton. Wako tu ialah satu store, trusted store yang jual barang-barangan skincare dan juga beberapa barangan makeup, dan juga yang dominannya ialah barangan-barangan skincare lah, yang barangan skincare daripada produk-produk yang famous macam The Ordinary dan juga Pixie. Ada juga barang-barang Korea. Barang Korea ni memang banyak lah, Always Be Pure, Sambai Me, Skin 104, apa lagi, Laneige, Innisfree dan sebagainya. Semuanya ada dijual dekat Wako Beauty. Okay, so korang kena check it out, wako.com. Tapi jangan check it out dulu, kita kena tahu apa. Okay, tengok dulu apa yang I nak cakap, iaitu hari tu baru saja berlalu, Wako Day. So Wako Day tu benda pula. So Wako Day ialah hari Wako menghargai pelanggan-pelanggan yang memang tak putus-putus membeli daripada Wako dan support Wako dari dulu sampai sekarang. Sebab Wako ni antara salah satu store yang dah lama juga kat Malaysia, dan yang orang kata antara yang famous dan sangat-sangat trusted, Wako Beauty. Dan banyak juga barang-barang dia, dan harga yang dijual adalah harga yang sangat-sangat murah. Ini berlangsung pada setiap tahun pada 13 Mac. Selalunya kempen dia mula daripada awal Mac, 1 Mac dah start dah, dan dia akan jual macam-macam benda yang ada flash deal, ada berapa harga flash deal untuk barangan-barangan. Setiap hari ada yang setiap hari dia buat satu brand tu flash deal. So the next day brand ni pula flash deal. Ada flash deal pada hari 13.93 tu itself. Okay, banyak game, ada banyak cabutan bertuah, ada banyak voucher yang diberikan, dan juga semua pembelian korang ada free gift. Hebat tak hebat? Dan harga yang dijual tu memang berada pada harga yang sangat-sangat murah. Kadang-kadang ada yang tak masuk akal. Dan I personally, I dapat total of 3 vouchers. 2 voucher tu I dapat RM13 deals, and also satu RM13 deals tu untuk barangan-barangan yang harga dia RM60 dapat RM13 saja. Dan juga satu lagi ialah I dapat satu lagi voucher RM30. Total I ada 3 parcels here. So this is the largest one. Woohoo! This is the second large, and the small one. So ada yang macam-macam I akan cakap. So apa yang korang akan dapat dalam video hari ni is korang akan dengar aku bebel macam biasa. I akan cakap sedikit sebanyak saja tentang beberapa produk yang beli, and also kira total berapa banyak I jimat. Okay, berapa persen total diskaun yang I dapat, harga yang I beli kalau tak ada promotion versus harga yang I beli kalau ada promotion. So kalau korang nak tahu lebih lanjut apa barangan ni, ada banyak ni, 3 parcel ni, memang banyak sangat barangan, ada banyak free gift dan sebagainya. Teruskan menonton. So let's open yang second largest punya, yang kedua terbesar. Okay. Tada! Oh ya. So kita tengok apa yang I belikan. So the first one I beli is IUNIK Tea Tree Serum. So kalau korang tak tahu, IUNIK ni ialah jenama daripada Korea. Antara yang suka sangat produk ni ialah one of the skincare YouTuber daripada US, which is Serum. So kalau korang tahu, ini antara produk yang dia sangat-sangat recommend. So this is how the serum looks like. Very like pale greenish color. Okay, ada 70% of tea tree leaf extract, if I'm not mistaken. It is not tea tree leaf oil, it is tea tree leaf extract, which is a diluted version of tea tree oil lah, basically. So I'm gonna review nanti, okay, bila masa yang sesuai. Maybe lama sikit kot nak tengok keberkesanan produk ni juga kan. So yeah, harga asal untuk tea tree leaf IUNIK tadi ialah RM76. I dapat dengan harga RM35 sahaja. Okay, so next one is from Skin 1004. Ini adalah sunscreen yang agak-agak menarik. Sebab apa? One of my friend yang pakai ni, dia jenis kulit yang sangat-sangat berjerawat dan juga merah-merah. So dia susah sangat nak cari sunscreen yang sangat-sangat sesuai dengan kulit dia. Tapi bila dia jumpa sunscreen ni, dia tak tukar dah. Dia beli berlonggok-longgok kat rumah dia tu. Tapi hebatnya,
Kecil je, 50ml saja. Ni dia punya bekas. Okay, so it is a physical sunscreen with zinc oxide and also titanium dioxide. Sangat bantu kalau korang ada masalah kulit yang berminyak. Dia bantu untuk mengawal minyak sebab dia ada zinc oxide yang bantu untuk menahan, mengawal minyak dekat muka sebab bersifat astringent. Dan pada masa yang sama, zinc oxide ialah sunscreen yang dikenali sebagai physical sunscreen. Bersama dengan dalam ni ada juga titanium dioxide yang sangat-sangat bantu. Kalau korang ada kulit yang sangat-sangat sensitif yang tak boleh nak pakai chemical sunscreen, korang perlu cuba ni. And I get this for the price RM45.90. The base price is RM65. Harga asal dia RM65. I dapat RM45 saja. Bila I purchase this one dengan harga RM45 tu, I dapat satu lagi dia punya produk, which is like some sort of trial size code. Okay, from Skin 104 juga, which is it's daily care cream. Sejenis moisturiser dia lah. Basically, it is a moisturiser. So I get this for free. I ulang, free. Tu kalau ikut harga dia ialah RM24, but I got for free. Cream ni ataupun moisturiser ni bersifat gel. Kalau korang tengok sini, dalam ni dia ada beberapa extract. Oh my god, first time I sapu ni, I rasa macam dia sangat-sangat melembabkan. Dia bukan rasa gel sangat, dia macam gel cream juga. Dia ada rasa melekit-lekit sikit bila sapu tu. Dia bukan macam kau sapu aloe vera kan, dia rasa macam, dia tak rasa minyak. Tapi yang ni dia ada rasa sifat minyak atau sifat emollient tu, yang mana dia tak adalah dia akan stay long, tapi dia akan slowly meresap dalam kulit, and dia akan menyebabkan kulit korang rasa macam tang-tang macam tu. Kau faham tak? Dia tak rasa lah macam kering ke, rasa macam kau tak pakai apa-apa, faham tak? Dia rasa macam sangat-sangat lembabkan kulit. Oh my god, best gila. Okay, ini adalah Ampoule tapi yang saiz kecil punya je kan. Okay, ni saiz kecil dia, ada 2 botol dalam ni. Okay, and harga dia untuk ni, untuk 2 botol. Okay, dalam ni ada 2 botol ada 2 botol. Okay, harga dia ialah RM35. Okay, itu memang tak ada murah ke apa. Tapi apa yang I dapat ialah I dapat satu lagi. Okay, I dapat satu lagi for free. So in total I have 3 serums. Ada 2% niacinamide dan juga ada, tak salah I, 70 something kot, 74% of cypress water, air daripada pokok ru, something like that. Ataupun kat Jepun, kat Korea kita panggil pokok Hinoki. So nampak dia sangat-sangat soothing. Dia ada antibacterial property dan macam-macam lagi lah. And also last one, I beli this is a translucent punya mineral powder from Innisfree. I think ramai dah tahu dan pernah nampak kot. Okay, so I'm not the person that pakai makeup. Sometimes I just put it some sort of tinted moisturiser or tinted sunscreen and add on with concealer. Sometimes I will add on this powder if I pergi luar. If I keluar, I akan pakai sikit. This is a translucent powder. They don't have any pigment. Dan harga asal dia ialah RM30, tapi harga waktu promotion ialah RM15.80. Penat lah, murah sangat. And the last one, I dapat this comel punya pouch daripada IUNIK. Because I purchase barang daripada IUNIK, so I dapat 3 bekas ni. Comel je. Korang boleh macam, kalau korang nak pergi trip ke, lepas ni kan ada pergi nak duduk hotel kejap ke apa ke kan. So korang bawa lah yang kecil-kecil ni, so that korang senang sikit nak, you know. Okay, yang I dapat is Centella Calming Cream, Calming Gel Cream. Ada noni, apa ni, aku tak pernah dengar pula. Oh, 42% noni extract. Okay, yang ni pun I tak pernah dengar, tapi this one is for anti-aging. Okay. And also the last one, I dapat Propolis Vitamin Synergy Serum yang warna kuning tu.